Dan selamat tengah hari ya. Hari ni hari tu 29 Mei 2020, iaitu 6 Syawal. Aku akan mula review dalam bahasa Sarawak aja. So sebab kita nak review pasal Kuching Cycle Hub. Kuching Cycle Hub tu one of the cycle shop lah dekat Kuching. So kita kakak Kuching je lah, supaya kita nak kelakar baku gila lah. Okay, hari tu. So first of all, nama aku tu orang Nunggal Bading lah. Okay. So hari tu 6 Syawal, so lama dah syik raya. So kita kini tu dalam PKPB ya. PKPB, okay. PKPB, so kita dah start boleh kayu. So since basikal dah lama malah kayu indoor, so ada problem lah sikit. Perlu ada mula sikit maintenance issue. So lokasi kedai tu terlebih dahulu kita madah lah sini lokasinya mungkin kita tahu tu jalan tol lama. Tol lama, last building untuk ke tol lama. Okey, situ lah lokasinya. Kita jalan masuk dan ia adalah simpang menuju ke tol lama lah. Okey, kedainya di situ. Okey, Kuching Cycle Hub. Okey, tokenya. Lepas tu kita berkenalan dengan tokenya. View dari depan kedai lah. Okay. Depan kedainya. Okay. Lepas tu kita akan nangga sikit-sikit lah pasal kedainya. Ni orang kedai tu. Ni orang kedai. Ada Sarawak Pay accepted. Oh, tokek busy. Okay. Ada beberapa orang di kedai. Hai, okey. Teh kopok. Okey. Itu teh akan mula general maintenance lah, ngecek ada problem mari start kayu since BKPB dah. Mari bawa first kayu lepas Ramadan dan Syawal. So rasa ada sikit problem lah. So ada rasa macam lepas kayu Indo mun peluh ya, rasa macam masin macam air laut yang memang rosak lah basikal mun si cuci. So mari kayu sikit lah, pusing-pusing dekat air town, nangga headset rasa macam keras sikit bila belok. Rasanya memang bearingnya dah rosak lah. And then rantai pun rasa ingin nak tukar je rantai. Check dulu lah lepas tu rantai panjang since lekat nangga review daripada Jasmine lah. Yang review Tako Sago Chen. So rasa mau try je. Okay. Since toke lagi busy, nya si mau melayan aku itu sik dah hal. Lepas tu kita interview toke. Okay, since masa tu PKPB kita nangga kedai tu. Nya masih juga follow the rules. Siapa yang datang kedai, so sila nya ada tembak lagi tu. Ada tembak suhu lagi. Lepas tu kita perlu scan. Ada temperature. 36.4 lulus boleh masuk kedai. Okay, ada scan untuk masuk kedai, so touchless lah. Kita masuk kedai tu touchless, si payah sentuh, pegang pen banyak-banyak, scan and register je lah. So nya ada standby hand sanitizer, si tahu lah tu eksperimennya sendiri kah apa. Nya pun brand pun aku pun si tahu apa brandnya tu. Angga. Ada brand. Takut lah. Ada brand lah. Okey, boleh. Ada topeng lagi. Pakai safety-nya. Safety
Ngare je meja Tokyo tu. Busy lah nya tu. Okay. Okay, sementara kita nunggu queue untuk dilayan oleh Tokyo. Kita nanggai sikit lah produk-produk dekat Kuching Cycle Hub. Oh, panas lah. Pintu si tutup. Okay. Kita adalah antara basikal-basikal in-house lah, yang ada di kedai BMC. Team Machine SLR3. Frame aja. Boleh beli full set juga. Ridley apa tu? Ridley Helium SLX frame, full bike. Carbon Orbia. Oh, disc brake baru model baru tu. Steady. Kasih racun sikit. Siapa nangga kasih racun sikit. Orbia disc brake. Carbon, steady. Full bike Full bike dengan komponen apa tu? Altegra baru. Altegra 9000 dengan seat post Prologue Q. Steady. Ready to race lah. Pendek kata basikal tu. Harga boleh PM Tokyo. Okay, hari tu aku nak tip up sikit Tokyo tu. Ni tahunya dapat duit diskaun aku tu. Kita basikal apa tu? Trek. Oh, basikal bangsawan Trek apa tu? Oh, ini racun lah. Trek Emonda frame. Si tahu berapa? Kuasa harga memang bangsawan lah. Okay, atas tu kita nangga. Ni ada frame lagi BMC. Oh, banyak BMC tu. Oh, tu rim bangsawan tu 3T. Harga rim tu aku boleh madahnya sama harga sikit basikal lah. Oh, tangga kreatif. Tokyo bilanya free saya dah kerja. Tok lah kerjanya. Rantai basikal punya dah polah dengan sprocket di bolahnya apa benda tu aku pun tahu. Okay. Okay. Situ kita ada nangga cermin kaca. Produk. Actually sebelum tu produk di stok Garmin, tapi aku pun tahu pahalnya bertukar barang. Bertukar musim kali. Apa barang dalam tu barang mountain bike tu, Thompson. Setahu lah. Boleh tanggal lah racun-racun sikit Racun-racun sikit. Barang-barang Thompson mun barang lam kaca tu tahu-tahu lah jangan. Tahu-tahu lah reganya mun barang dalam kaca. Barang dalam kaca tu boleh tahan bangsawan Okay, Kuching Cycle Hub tu yang merupakan salah sebuah authorized Garmin juga lah. Mau nak cari barang-barang Garmin boleh direct deal. Boleh pre-order lah maksudnya. Punya saya dah di kedai boleh pre-order. Push bike. Siapa ada anak? Okay. Mau push bike? Boleh cari di stok je. Yang bukan sekadar basikal lomba aja. Ridley banyak frame baru tu Ridley Helium SLA. Ridley Aero bike. Ada nangga lagi. Racun apa lagi tu? Bang FSA. Ada barang produk cuci baru Tu untuk cuci apa dia? Cuci dustpan Dustpan. Keset lantai. Untuk apa nama tu? Pengelan tu. Degreaser. Untuk cuci rantai Okay, bahan-bahan 3T. Bahan-bahan untuk Duke. Bearing seramik. Siapa sama tukar bearing seramik boleh PM. Tu kita ada saddle Italia. Ada tester kah Italia tak? Sedan tak? Ada yang model ada yang beri tester lah. Tu tester.
Atau tester untuk fabric nak? Okay. Tester untuk fabric. Fabric model fabric ada tester lah untuk jenis punggung yang berbeza-beza lah. Boleh try dulu sebelum beli. Barang-barang dalam kaca tu boleh tangga aja. Beli jarang-jarang dapat. Barang-barang Q-ring, rotor. Salah satu kedai yang authorized untuk Q-ring dan barang-barang rotor. Racun sikit. Terbaik. Bangsawan tu. Uno cassette. One of the lightest cassette on the market. Betul-betul ringan lah. Okay. Ada kotak baru. Siapakah gerangan punya kotak kan? Kita model-model lama. Basikal yang model lama ada je baru. Argon. Gallium. Argon 18. Gallium. Full bike dengan macam ada owner pun, bukan basikal baru. Cannondale model lama lah. Ridley. Dia memang random lah. Produk brand Glee. Stokin. Persia. Wah, siapa suka nak main weight lah. Semua benda mau timbang, kita ada sedia timbang juga. Grip brand 3T. Ada brand lain juga. Kaca-kaca juga. Brand ni yang warna banyak color ya deh. Grip. Tu grip baru. Rainbow color. Steady lah. Ni ada special effect. Rainbow color. Mengayuh kedap pelangi datang daripada ujung jalan. Silo mata. Kita lampu-lampu siapa kaki kayuh malam. Safety lah, for safety. Siang pun perlu pakai api. Then Brighton series lah. Brighton series semua modelnya ada. Boleh try. Detail boleh tanya lah. Tu kopi, si tahu nyamui aku free kasih tak kopi. Kotak kopi ada. Ada stokin lagi. Lampu. Okay, Brighton series. Okay. Ada kopi. Belum dibancuh lagi. Arabnya mancuh lepas tu okay aku. Untuk barang-barang Waho Legon, okay. Geng Waho Legon. Ada topi. Ada meter. Ada botol. Aku dah simaki Waho lagi. Garmin. Itulah series warna-warna special effect kata. Apa tu? Aku pun nampak gila. Okay. Boleh nangga lah. Pergi kedai. Boleh nangga. Ikut design masing-masing lah. Tak ambil view sikit angle. Agak. Harga boleh ronding tu okay. Tu brake bangsawan. EE brake
dikatakan antara bike yang ringan on market lah. Siapa gila pakai barang ringan, boleh try. Okay. Then wire kabel yang diguna untuk shifting and brake. Kedai tu guna jack wire pun brand, and macam-macam kualiti lah. Okay, Physics Series saddle semua boleh test. Okay, tipsnya macam tu. Masa saya ada duit nak masa saya ada duit, aku pernah try macam tu dulu. Belum ada duit kumpul-kumpul dulu, sebulan tu pakai saddle tu, lepas ya sebulan depan tukar saddle tu, jadinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bulan dapat pakai saddle free daripada kedai. Pakai tester pun saddle lah, boleh rondeng kan okey lah, punya memuih sebulan. 8 bulan kumpul duit 100 bulan dah 800, boleh beli high end pun saddle lah. Okay, tu. Oh, angkat assistant T sedang buat aksi. Oh, ini kuat lihai ni orang. SCW ambil gambar. Oh, ini basikal bangsawan. Muka tokenya lari-lari je dari kamera. Upgrade. Wah, hujan itu, hujan. Okay, tu kita nangga series. Siapa suka pakai lampu segitiga di belakang LED, stylo je lah. Okay, Atau ni panjang atau ni video. Bola YouTube lah. Promote Kuching Cycle Hub. Tu apa tu untuk sealant lah. Sealant. Siapa yang guna tubeless gula boleh guna sealant. Berapa sebotol kecil tu? 80. Untuk dua tayar. Dua tayar 80. Okay. Tu barang-barang ceramic bearing Enduro brand. Series Mark off series. Brus one set, brus berapa? 160. Brus saja kah? 3 brus, 5 brus. 5 jenis. Saya dah beri free sabun. Tak ada. Brus saja 160. Pentinglah untuk maintenance. Jenis peluh yang masin macam air laut lagi. Habis dah. Barang-barang mark off series. Okay, mark off series macam-macamnya ada, daripada penjagaan frame, rantai lah, lubricantnya lah, sabunnya lah, macam-macam lah. Boleh tanggal sendiri. Warnanya pun seksi juga, pink color. Nya pun ya minyak. Okay. And then series tayar yang ada di stok P0 Pirelli Maxxis, Continental, semua ada, boleh pilih asal duit ada ya. San Marco saddle. San Marco saddle antara yang comfort lah pakai. Okay. Barang-barang bangsawan tu, barang lam cermin. Super Record. Aduh, compact nolo. Tangga aja dapat tu lah. Beli si dapat lah. Compact nolo Super Record. 12 speed bukan kaleng-kaleng tu. Okay. Tu barang-barang tricky.
3T series. Okay, 3T series. Ini ada drop bar, stem, then tube macam-macam brand lah. Ada seat post, macam-macam lagi lah barang-barang. Bestnya pasal 3T stem tu, di Kuching Cycle Hub ni ada menyediakan tester. Siapa mau ngetes? Sekejap, ada demo kit. Demo kitnya ni tu. Okay, siapa ambil atas ya. Kedai dah terlalu sesak je lah. Ni ada demo kit lah. Belakang red bottom ya. Ni ada demo kit untuk semua stem size lah. Nya pun angle pun macam-macam, negatif 17 ada, 10 ada, 6 pun ada. Boleh pilih panjangnya, boleh pilih 100, 110, 120, semuanya ada. Okay, boleh try dulu before beli, pakai je dulu. Okay, mun saya ada duit, guna tips tadi, sebulan pakai panjang tu sebulan. Setahun dapat pakai macam-macam panjang. Pasal apa beli. Itu lah produk yang di review lah tu. Nah yalah saddle sebelumnya. So kita pergi tu lah saddle, boleh demo juga. Tadi 3T dah ada 8. Pakai tu lagi 9, 10. Dah 10 bulan dapat pakai free saddle. Mesti payah beli. Pakai demo kit aja dulu. Okay. Tu lah rantai yang kita mau tukar itu. Si tahu perlu tukar kasih, mau cek dulu. Yang ada boleh laju boleh pergi 43 km ya. Okay, kita try dulu. Kelak kita review lagi pasal rantai lah. Lepas tu, tu barang-barang look. Apa nama tu? Nyapun pedal. Tool lah, barang-barang kecil lah. Pedalnya. Apa nama tu? Speed play replacement nya pun ya. Clipnya, kasut helmet yang lama ya, boleh jual murah lah. Dah bergantung basikal aku. Ni basikal bangsawan tak dah hilang dah. Cek ante. Okey, tipsnya sebelum jablo. Okay, mun kita tu tips daripada Kofok tu sebenarnya produk free lah, free gift daripada RK Takasago, RK Takasago. Berbelit lidah nyebut. Okay, ni ada beri kita free gift tu while stock last nyasik je semua mesti ada while stock last. Okay, tu fungsinya untuk ngecek rantai kita tu dah perlu tukar si. Okay, dah perlu tukar si. Okay, demo sikit. Macam ni cara pakainya. Okay, kejap. Okay, cucok dulu mana-mana dua. Bilanya dah dapat fully masuk macam ya. Fully masuk. Artinya rantai dah panjang. Jadinya akan perlu tukar lah. Sebab mesti tukar, dia akan menyebabkan kerosakan yang lebih teruk pada sprocket lah. Macam keset dan chainring lah. Jadinya akan makan macam motosikal lah. Motosikal biasa kita nyimpan rantai panjang, last sprocket sampai tajam. Baru nak tukar sprocket dengan rantai. So basikal tu siapa barangnya mahal, sprocketnya mahal. Aduh. Okay, munnya masih pendek, masih bagus, nya siapkan masuk habis. Kelak kita akan testnya bila dah masuk rantai baru lah. Okay, itu antara siri-siri topik lah. Kita nanggal pacun sikit topik, barang-barang topik. Ni ada smartphone, dry bag, and then ni ada sikit benda yang sangat laku lah masa musim PKP. Kita Indo ride dual band speed and cadence sensor. Nya boleh Bluetooth dengan apa nama dia? ANT. Okay, so barang-barangnya lain lah, accessories. Ada basikal lain nombor tag aku tu. Hai.
kurang hasil mana. Review sekali rantai. Oh, ya, review rantai. Rantai tu, rantai bangsawan lah. Ai, saya dapat mana? Tu bila kita nangga. Tu cara kita cek rantainya masih bagus. Rantai tu lagi baru. Umurnya belum seminggu je. Okey. Bila yang dimasuk dengan binatang tu. Nama binatang tu chain checker. Nya siapa masuk habis. Bila siapa masuk habis maksudnya rantainya dalam keadaan barulah. Aku pun start pahal, aku datang awal kena overtake tu. Sebab aku Tu mau viral tu. Apa hal toke tu? Bikin panas saja. Tu toke yang overtake tu. Mentang-mentang baskalnya tu integrated seat post. ini ada thread dalam mana? TCR advance saja nya cik layan aku. Hei, ini resist. Penting saya. Tok adik, tok abang. Oh, tu setting nak naik bukit tu. Nya tukar lagi gigi auto curing. Lain Okay, macam damai ah. Weekend tu jaga damai ah. Jaga rider tu. Perutnya dah makin kempis. Climber tu. Yang tukar setting untuk climbing. Okay, lepas tu kita sambung lagi bila T megang balik basikal aku ah. Kita cut dulu. Okay, sementara kita tunggu T tengah repair TCR. Okay, kita interview sikit lah. Tu muka. Oh, belum lah tu muka. Okay, nama samaran aja. Okey. Muka tutup si orang si kenal. Siapa? Nama Mario. Okay, apa hal lagi start? Ada beli ke ataupun repair? Mau tukar pedal ya. Tukar pedal. Kena pilih kucing cycle hub. Benda ya perlu jawab dengan seikhlas hati ya. Okey, apa hal mau pilih? Banyak lagi bengkel basikal lain di Kuching tu. Kena mau pilih kucing cycle hub. Trust. Okey tu nang dapat trust lah. Oh, boleh dipercaya. Barangnya nang kualiti lah. Okey, lagi. Mun kedai lain ada ciplak apa semua. Oh, okey. Isi lah kan kedai lain. Oh, okey. Ada sikit dah biasa nganti juga. Oh, okey. Okey. Yang lain banyak barang yang kami minat lah. Brand-brandnya lah. Okey, so Tek dah repair ya. Tukar pedal. Dah settle lah. So, Tek lah pedal lama yang Kawan ambil. kawan ambil lah. Tukar jual beli lah. Ha? Jual beli. Okey. Dah 2 tahunnya tak gitu. Okey ya. Okey, lepas tu tu kawan nanti. Okey, nama. Nama aku main brief. Brief ah. Okey, datang start teman kawannya tak ke? Teman kawan dengan beli barang lah. Beli barang juga, ada beli barang lain. Oh, ada beli. Tu barang yang direview oleh Bro Jas ah. Oh, terbaik Lumere. Boleh combine sekali dekat meter Garmin. Then keluar api depan. So boleh pergi dekat page Jas ah. Oh, hanger. Sebab dah tempat kantai lah. Saddle baru. Shopping gawai tu. Dapat pedal baru. Dah lama second hand. Okay, basically kena pilih kucing cycle hub. Muka si nampak. Kena cahaya matahari. Okay, kena pilih kucing cycle hub. Banyak lagi kedai basikal lain ada juga jual barang macam tu di Kuching. Sama fabric bisa teh je kumbak. Okay. And then teh kawan lah. Okay. Support kawan lah. Okay. And then dari segi workmanship. How about the workmanship daripada teh lah? Okay lah. Setakat kalau saya tak salah. Okay, kita nangga. Workmanship daripada teh kopok lah. Modified ya? Modified. Okay, lepas tu 43. kita sambung interview owner TCR lah. Tunggu sikalnya siap lo. Okay, TCR Advance SL lah. Untuk basikal climber tu. Okay. Owner boleh pusing belakang kah? Oh, okay, nama owner siapa? Nama rahsia. Nama rahsia. Oh, si bayar beri nama pun orang banyak tahu lah. Okay. Mana apa dek? Dah ngatur rotok.
Oh, okey. Setting. Setting lah. 43 average speed. Oh, kena mau nyuruh T je setting. Setting T laju lah. After service bah beli situ. Oh, nak juga. Beli barang stok, servis stok free lah. Okey. Tadi kita ada review tadi pasal grip yang colourful lah. Tu orang yang pertama beli kat kucing. Ni ada pertama ada lagi nak. Munanggannya macam rainbow ya, macam unicorn ya ngayuh dari jauh. Nya lah ya. Colourful ya. Special effect. Mau ketat juga. Ada screw problem. Screw ada problem. Okey. Kini tu T tengah nangga bearing headset. Okey, tu bearing headset TCR Advance . Ni ada 2 IG, bearing atas, tu bearing di bawah, Tok zero coating. tu bearing atas. So macam ni kita nak tahu nya rosak si masa kita ride dah. Salah coatingnya. Biasanya masa kita ride, bila kita belok, nya ada rasa macam menyetrok gila, nya ada rasa macam takak. Ada takak bila belok. Kasar lah pendek katanya kasar. Bila kita angkat tayar depan, kita goyangkannya, Kasih mana? nya ada berbunyi lah sikit, kasar sikit. So kita akan try untuk tukar bearing bawah dulu. Kita try bearing bawah dulu. Okey, nangga. Mun bearing atas si payah tukar. So kita tukar di bawah je. Tengok. Okey, busy . Okey, efeknya bila bearing headset tu dah kasar. Yang kasar most probably nya because of air lah masuk, kena air peluh dan air hujan ataupun air masa kita cuba sekal. So greasingnya akan hilang, and then air masuk bahagian bearingnya jadi karat lah. Pendek katanya jadi karat. So yang goyang-goyang, ada lembut kah? Ada lembut tapi masih dapat rasa kasar. Ada rasa kasar sikit lah. Ada rest kah? Di sini sentuh tengok. Okey, kita goyang. Oh, ini basikal Kuching Cycle Hub punya stiker pun ada. Bukan kali. Kasar lah. Tapi Sikit lah, kasar sikit sajalah. Sikit saja. You mau tukar ke tidak? Test dulu lah. Test ride dulu. Lah mun atasnya senang tukar bah. Si payah angkat ya. Okey. Kita try tukar di bawah dulu, nangga. Efek bila bearing headset tu nya dah kasar, handling kita akan kurang sikit lah. So maksudnya masa mun belok ke, mun siapa pernah main motor kapcai dulu, main lock handle lah, hanya tahu macam ni bila beloknya akan tarik sekali badan kita, lock untuk sikit position lah, jadi keras lah. Macam ni lah rasa mun bak basikal seat sesuai lah untuk lock macam ni lah, sebab handling kita akan jadi seat smooth lah. Dia katanya boleh mula kita ada accident macam biasa. Okey, kita tengok nangga dia. Tengah tukar rantai. RK Takasago Change, brand Malaysia, SG series. So untuk 11 speed lah. So apa kelebihannya? Harganya 110. Dekat tu lah, dekat kotak. Mau dapat special price boleh PM tu, okey. So nya guna Japan technology. So nya ada macam-macam series lah. Untuk 10 speed, 9 speed, 8 speed, single chain ring lah. Okay, voucher daripada RK Takasago Chain. Okay, itu antara teknologi yang dipakainya lah. Yang kita ambil adalah yang 11 speed, double heavy duty
anti rust, of course biasalah. Nya guna round rivet solid pin. And then quick release connecting ring, chromizing plate and pin, lightweight, ringan, katanya lah ringan. Tapi ekot bila kita timbang actualnya nya sekiranya yang dah biasa guna Shimano Ultegra plus minus 10 gram lah. 50 gram lah. 50 gram. Plus minus 50 gram lah. Lebih berat sedikit daripada Shimano Ultegra chain lah. And then RK Takasago chain nya claim dari segi total mileage boleh achieve lebih kurang sama durability macam Ultegra pun change lah. So boleh try. Lama tu lah akibatnya suka juga ngayo Indo masa PKP sampai berkaratnya kena perlu. Patutlah si laju. Patut si dapat speed bab 3. Nanti karat tu. Kena penting kita jaga rantai. Kita cerita sikit apa hal penting jaga rantai? Lifespan, safety, janganlah sampai karat kah, sampai overuse kah. HP kayu pasal tekan patah nanti accident. See, boleh menyebabkan kemalangan akibat rantai. And then rantai tu merupakan power transfer komponen yang paling penting lah dalam basikal. Sekiranya rantai kita jaga, walaupun kaki kuat kayu, power yang kita outputnya si sampai ke tayar si sama, so rugilah, kita akan lost power lah. So rantai sangat penting untuk beri kayuhan yang smooth lah. Checker tu membeli RK Takasago di Kuching Cycle Hub akan diberi percuma while stock last. Okay. Sementara masih ada stok, boleh beli rantai dan free chain checker. Material plastik boleh lah untuk personal use. Check before pergi kedai. Okay, nama bading kena aku pilih Kuching Cycle Hub lah untuk maintenance dan servis basikal. First of all, bukan kita compare lah dengan kedai-kedai basikal lain. Kedai-kedai basikal lain ada pro and con masing-masing. Tapi tu nya mudah dihubungi. Maksudnya UPM ajaknya cepat reply. Maksudnya bila you dekat di hati customer, kita pun dekat sama tema. Cia. Senang kita mau tanya lah, tanya apa-apa problem basikal yang boleh reply as soon as possible. Ya, pertama. Yang kedua dari segi workmanship, workmanship tu because of tu nya one of the top rider Kuching juga, average memang kau speed hari-hari training. So nya one of the racer juga. So apa-apa kemauan orang yang mau ride laju nya tahu settingnya macam ni. So far dengan setting yang pola agak berpuas hati lah. Sebab nya pun lomba basikal, nya pun kayuh basikal hari-hari, dan nya tahu apa demand daripada semua rider-rider yang mau basikal laju dan ringan lah. Jadi kita badah aja setting apa kita mau, nya boleh beri pendapat lah. Dengannya pun trademark pro and cons, masing-masing ada pro and cons. Ya, ada trademarknya, tanya jawapannya mesti ada pro and cons. Tapi so far okay, nya pun workmanship, and then dari segi barangnya jual quality lah. Kebanyakan almost every yang jual stoknya original. Saya tahu OEM no OEM. Kuching Cycle Hub tidak jual OEM punya barang Dia semua jual original. And then barang quality bagus. Sometimes barang-barang barunya masuk lah. And then so pun rantai baru RK Takasago.
So kita try lah. Kelak kita review macam ni. And then dari segi price, sometimes kita boleh nego dengannya, sometimes ya si boleh cerita situ lah. Apa-apa rupa si boleh cerita, hanya kena direct PM lah. Jadi so far sangat puas hati. Apa-apa setup memang aku akan pilih T lah. Apa-apa setup untuk basikal maintenance akan pilih T. Ada kedai-kedai lain mekaniknya bagus juga, tapi dari segi workmanship kita mau jiwa racer ya, jiwa yang pengayuh lah, rider, betul-betul rider. T salah seorang yang owner kedai yang ada jiwa kayuh lah. Yang lainnya ada juga kayuh, tapi kini tu Lolok memang Datuk hardcore kayuh juga. Tapi kini tu dah start semua kayuh, semua banyak fokus on business lah. And then one more thing, bila kita tanya T pasal produk lah, comparison produk yang kita tanya dan yang jual, kita boleh tanya dengan mun kita serohnya buat reviewnya akan, of course lah, semua toke akan marketing, betul, dia akan go for produk yang jual. Tapi kita boleh lah buatnya sikit buat soalan yang honest lah dengannya. Tu adalah marketing review ataupun personal honest review yang boleh buat lah pendapat dari segi marketing dan dari segi pendapat honest lah. So far why I choose Kuching Cycle Hub, ialah sebabnya. Dan so far memang tu ialah antara kedai yang selalu divisit di Kuching tu. Okay, so far kita nanggap hasil daripada workmanship lah. Sebelum tu rasa shifting lekat-lekat sebab peluh banyak gila nipis masa kayuh atas roller. Maintenance si jaga, kita perlu di servis lah, shifter perlu servis. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak. Mana suka good set. Banyak YouTube keren-keren dengan sport. Okay, sometimes barang set dah di kedai tu boleh pre-order, boleh pre-order. Dari tadi kelakar tu kopi belum bolah lagi. Kopi mesin ada, kopi ada, tapi belum bolah lagi, aus dah tu. Lepas tu kita sambung lagi. Buat masa toke fokus. Itu specialnya. Toke pegang basikal aku sendiri, nyasi suruh asistennya. Terbaik. Hanya gunakan produk mark off untuk repair basikal di kedai. Agak grease yang dia pakai untuk headset bearing tadi pun mark off juga. Asal kena belilah mark off tu. Ada special price lah. Boleh tu nanti PM. Okey, lepas tu kita sambung lagi guys. Okey, rantai kita dah settle pasang lah. Tadi kita ada cerita pasal chain checker. Chain checker tu diberi percuma oleh RK Takasago bila beli di Kuching Cycle Hub while stock last lah. Okay, cara gunanya, masukkan yang ada gigi ada gigi dua ya dulu dekat chain, and then jatuhkan yang sikit gigi masuk. Okey, bila chainnya macam tu, giginya masuk habis, maksudnya kita pun chain tu dalam keadaan bagus lah, artinya belum panjang. Tapi mun chainnya dah panjangnya akan masuk habis, nya akan total masuk macam di awal video tadi lah. Okey, maksudnya tu barulah, bukan OEM original. Okay, tu kita mula contoh chain yang dah panjang. Bila kita masuk, masuk habis, maksudnya dah panjang. Jadi efeknya, bilanya panjangnya akan, bilanya selalu gila tergesel dengan keset dan chain ringnya akan menyebabkan keset kita jadi tajam lah. And then power transfer kita jadi kurang efisien lah. Okay, so kita tunggu lagi nya setting untuk shifter. Kasih laju ada rest. Okey, kita nanggai assistant tag ini tu. Salah satu servis yang disediakan di Kuching Cycle Hub
nya dan dia kan bicycle spa. Okey, owner tu lepasnya upgrade basikalnya sikit. Nya suruh cuci spa basikalnya, kasih kilat nah. Kasih cantik-cantik. Owner mau gawai. Okey, produk yang digunakan untuk spa bicycle tu langgar kilat. Betul-betul kilat. Okey, ownernya Mario Jikan lah. Gunakan mark off. Agak kilat. Lepas di spray dengan silikon lah. Basikal nampak kilat. Dan bila dikayuh, dust akan debu lah. Kotornya akan susah lekat lah. Dan maksudnya next time kita cucinya akan jadi lebih mudah. Jadi licin. Macam umpama kita masang wax dekat kereta lah. Bilanya kena debunya senang cuci, licin jadi. Enggak. Mun nyamuk hinggap atas tu, aduh, lecok kakinya, bo. Lecok, licin. Memang licin. Okey. Peluh dai assistant teh cuci basikal tu. Okey, siapa mau spa basikal boleh PM Toke Kuching Cycle Hub untuk spa basikal. Produk mark off. Test drive kejap lah pusing bangunan tu. Okey, ada ringan. Ada ringan kayu guna arcade takkan sanggup tapi tahu lah. On long ride macam ni. And then smooth shifting dah smooth. Saya dah sangkut lagi. And then handling dah nyaman, saya dah rasa kasar lagi. So far puas hati. Kuching Cycle Hub terbaik. Okay, final word daripada Toke Kuching Cycle Hub. Take off fork. Okay, any Kalau kata sini, okay. kedai sini akan try to provide more option. Okay. Then kami akan try improve ourselves lagi untuk serve you all better lah. Ada masa boleh datang, boleh PM. Itu aja. Okay, thank you Kuching Cycle Hub. See you next round.